수고 알나스. 비스밀라히르마니르힘 쿨 아운즈 비겁빈 나스 말리킨 나스 일라힌 나스 민 샤리 와스와셀 콘 나스 알라지 와스피수피수두인 나스 미날진나티 와나스. Hai adik-adik, adik-adik tahu tak surah apa yang adik-adik baca tadi? Surah tadi adalah merupakan sebahagian daripada ayat-ayat Al-Quran yang diwahyukan oleh Allah SWT kepada Nabi kita. Siapa Nabi kita? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai petunjuk dan panduan kepada kita. Adik-adik tahu bulan Ramadan? Bulan Ramadan adalah merupakan bulan yang diturunkan Al-Quran oleh Allah SWT kepada kita. Membaca Al-Quran akan diberi ganjaran pahala yang sangat besar kerana setiap satu huruf yang adik-adik baca akan diberi ganjaran sebanyak 10 pahala. Ha, banyak kan? Al-Quran mempunyai kesan yang baik kepada hati kita. Ianya akan membersihkan hati. Orang yang rajin baca Al-Quran, maka hati dia akan bersih. Jadi, bersempena dengan bulan Ramadan yang mulia ni, adik-adik kena rajin baca Al-Quran, okey?